Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ketemu lagi dalam Info Bali bersama Andy Hakim. Terima kasih kerana menonton channel ini. Semoga Anda yang belum subscribe channel kami sudi untuk mensubscribe channel ini. Dan jutaan terima kasih kami ucapkan kepada Anda yang sudah subscribe dan juga kepada Anda yang support channel ini. Kami juga ingin menyatakan pada Anda, terutama Anda yang baru menonton channel kami ini, terdapat lebih 240 video di channel ini. Sebagian daripada cerita artis-artis Bollywood yang Anda usulkan, sebenarnya telah pun kami buat videonya. Sementara Anda yang meminta kami bercerita tentang pelakon-pelakon yang belum kami buatkan videonya, mohon kesabaran Anda. Terima kasih sekali lagi kerana menjadi penonton setia channel kami. Guys, kali ini kami akan bahas tentang aktris Wahidah Rehman berdasarkan keinginan beberapa di antara Anda. Wahidah Rehman dilahirkan pada tanggal 3 Februari 1938 dan beliau merupakan aktris India dan juga penari. Wahidah dianggap sebagai salah seorang aktris perfilman Bollywood yang berpengaruh dan pernah memenangi National Film Award dan 3 Filmfare Award. Wahidah selalu menjadi pemberitaan media-media menerusi karyanya sebagai aktris. Pemerintah India juga memberikan penghargaan kepadanya berupa Award Padma Shri dan juga Award Padma Bhushan masing-masing pada tahun 1972 dan 2011. Wahidah Rehman dilahirkan dalam keluarga Dakhini Muslim di sebuah tempat yang bernama Chengalpet yang kini berada dalam wilayah Tamil Nadu, India. Banyak penulisan yang salah tentang tempat kelahiran Wahidah. Kononnya Wahidah dilahirkan di Hyderabad, tapi sebenarnya dia dilahirkan di Tamil Nadu. Ayahnya bernama Muhammad Abdul Rahman dan ibunya bernama Mumtaz Begum. Wahidah merupakan anak perempuan bungsu daripada 4 adik-beradik perempuan. Sewaktu Wahidah kecil, dia dan kakaknya mengikuti kelas tarian India klasik Bharatanatyam di Chennai. Wahidah bersekolah di St. Joseph Convent di Visakhapatnam kerana mengikuti ayahnya yang dipindahkan tugas di daerah itu. Ayah Wahidah bertugas dengan Madras Presidency. Ayah Wahidah meninggal pada tahun 1951 ketika Wahidah baru berusia 13 tahun. Wahidah sebenarnya bercita-cita ingin menjadi dokter, namun kesusahan keluarganya setelah kematian ayahnya ditambah lagi dengan ibunya yang sakit berpanjangan menyebabkan Wahidah melupakan cita-citanya itu. Atas bantuan pakciknya Dr. Feroz Ali yang juga merupakan seorang aktivis, Wahidah membuat penampilan pertamanya menari di atas pentas. Untuk membantu keluarganya pada tahun 1955, Wahidah menerima tawaran untuk muncul dalam 2 buah filem Telugu. Wahidah hanya muncul dalam filem itu untuk adegan tarian sahaja. Dia memang mampu menari dengan baik. Setahun kemudian pada tahun 1956, dia membuat penampilan cameo dalam filem Tamil pertama yang dibuat dalam warna yang diinspirasikan daripada cerita Alibaba dan 40 Penyamun. Diberitakan ketika itu pembuat filem-filem Bollywood Guru Dutt turut menyaksikan filem itu. Guru Dutt terpesona dengan kecantikan wajah dan kelenturan tubuh Wahidah bila menari. Guru Dutt yang mengajak Wahidah untuk datang ke Mumbai yang ketika itu bernama Bombay dan melakukan screen test untuk filem terbarunya CID. Setelah Wahidah melakukan screen test, Guru Dutt langsung mengambilnya berlakon filem itu dan menawarkan watak Kamini kepada Wahidah dalam filem yang digarap oleh Guru Dutt sendiri. Filem itu berjudul CID. Filem ini menampilkan 2 pelakon utama yang populer ketika itu iaitu Devanand dan Shakila. Wahidah diberikan watak pembantu dalam filem ini, namun dia diberikan sebuah lagu untuk dinyanyikannya dalam filem ini. Lagu itu berjudul Jata Kaha Hai Diwani Sab Kuch Yaha Hai Sanam. Namun entah kenapa lagu ini dihapus daripada filem itu. Filem ini rilis pada tahun 1956 dan meledak di pasaran. Ketika itu memang trending di Bollywood, para aktris terkenal tidak menggunakan nama sendiri ketika memasuki industri film. Misalnya Madhubala yang tidak menggunakan namanya yang asli yaitu Begum Mumtaz Jehan Dehlavi. Kemudian aktris Nargis juga tidak menggunakan nama aslinya Fatimah Rashid. Begitu juga dengan Meena Kumari yang tidak menggunakan nama aslinya Mahjabin Banu. Sebab itu Wahidah Rehman juga diminta menukar namanya, namun Wahidah tidak mau menukar namanya. Dia tetap menggunakan nama aslinya. Ternyata nama aslinya itulah yang telah menjadikannya seorang aktris yang legend.
Setelah menjadi pelakon sampingan dalam filem Bollywood pertama lakonannya, akhirnya Guru Dutt memberikan watak utama kepada Wahida dalam filem Pyasa yang rilis pada tahun 1957. Filem ini juga meledak di pasaran. Di awal-awal kemunculannya di Bollywood, Wahida banyak berkolaborasi dengan Guru Dutt. Wahida juga mengatakan Guru Dutt adalah mentornya. Selepas kejayaan filem Pyasa, Wahida kembali membintangi filem yang digarap Guru Dutt, yaitu filem 12 O'Clock yang rilis pada tahun 1958, juga filem Kagaz Ke Phool yang rilis pada tahun 1959. Filem ini juga banyak menuai pujian daripada para pengkritik filem. Filem terakhir kolaborasi Wahida Rehman dengan Guru Dutt ialah filem Sahib Bibi Aur Ghulam yang rilis pada tahun 1962 yang dibintang oleh Guru Dutt sendiri dan Meena Kumari sebagai pelakon utama dan Wahida Rehman hanya pelakon pembantu dalam filem ini. Filem ini diterima baik oleh audiens baik di India ataupun di luar India. Para pengkritik filem dari luar India pun turut memuji filem ini. Filem ini juga menjadi nominasi untuk Award Golden Bear pada Berlin International Film Festival yang ke-13 dan memenangi kategori filem terbaik dalam anugerah Filmfare. Setelah itu Wahida tidak pernah lagi berkolaborasi dengan Guru Dutt kerana timbulnya masalah pribadi di antara mereka berdua. Guru Dutt meninggal dunia pada tahun 1964. Pada tahun 1962 itu juga Wahida mulai membintangi filem Bengali yang berjudul Abhijan. Masih di tahun 1962, Wahida kembali membintangi filem Bollywood yang berjudul Bad Ek Rakhi, Mujhe Jeene Do dan Bisalbat. Selanjutnya pada tahun 1963, Wahida membintangi filem-filem seperti Ek Dil Sau Afsane dan Kaun Apna Kaun Paraya. Sementara pada tahun 1964, Wahida muncul dalam filem Kohra dan Majbur. Pada penghujung tahun 1964, Wahida menjadi aktris Bollywood penerima bayaran ketiga tertinggi. Wahida meneruskan kerjaya aktingnya. Pada tahun 1965, dia membintangi filem yang berjudul Guide bersama Devanan. Filem ini meledak di pasaran dan menjadi filem kelima dengan kutipan kasar tertinggi atau fifth highest grossing. Selain itu, akting Wahida dalam filem ini juga menuai pujian daripada para pengkritik filem. Justru itu Wahida memenangi anugerah Filmfare bagi kategori pelakon wanita terbaik. Zaman kegemilangan Wahida Rehman sebagai aktris berlanjutan. Dia dipasangkan dengan aktor-aktor terkenal Bollywood seperti Dilip Kumar, Rajendra Kumar, Raj Kapoor, Rajesh Khanna, Dharmendra, Manoj Kumar, Sanjeev Kumar dan Devanan. Memasuki dekad 70-an, Wahida sudah mulai menerima tawaran melakonkan watak ibu. Dia menjadi ibu kepada aktris Jaya Baduri dalam filem Pagun yang rilis pada tahun 1973. Walaupun dia hanya menjadi pelakon pembantu, kebanyakannya watak ibu, namun filem-filem lakonannya meledak di pasaran. Ini termasuklah filem Kabhi Kabhi yang rilis pada tahun 1976, Trishul 1978, Jwalamukhi 1980, Nasib 1981, Namkeen dan Dharam Kanta 1982, Namak Halal 1982, Kuli 1983, Mashal 1984, Chandni yang rilis pada tahun 1989 dan Lamhe 1991. Wahida berhenti berlakon selama 12 tahun, namun akhirnya dia kembali lagi ke dunia lakonan. Dia kadang-kadang melakonkan watak ibu, kadang-kadang memegang watak nenek. Misalnya dalam filem Om Jai Jagdish yang rilis pada tahun 2002, Water 2005, 15 Park Avenue 2005, Rangde Basanti 2006 dan Dilhi 6 2009. Pada tahun 2014, buku autobiografi Wahida Rehman yang berjudul Conversations with Wahida Rehman diluncurkan ke pasaran. Buku ini didasarkan kepada wawancara yang dikumpulkan oleh penerbit buku yang juga seorang sutradara yang bernama Nasrin Muni Kabir. Wahida Rehman merupakan seorang aktris yang tidak suka kehidupan pribadinya diketahui umum. Sewaktu peluncuran buku autobiografinya, Conversations with Wahida Rehman, Wahida yang diwawancarai wartawan mengatakan dia sebenarnya tidak terlibat dengan penulisan buku itu. Kata Wahida selanjutnya, kehidupan pribadinya biarlah tetap menjadi rahsia pribadinya sendiri. Hal itu tidak ada kaitan dengan orang lain. Kata Wahida selanjutnya, dia sedar dirinya adalah public figure, namun urusan pribadinya bukan untuk diketahui umum.
Walaupun Wahidah terlalu kuat menjaga rahsia pribadinya termasuk kisah cintanya, namun pihak media berhasil mengumpulkan bukti-bukti akan kisah cinta Wahidah yang tidak kesampaian dengan insan yang dianggapnya mentornya, yaitu Guru Dat. Guru Dat sebenarnya menyempatkan diri menyaksikan filem Tamil pertama lakonan Wahidah. Dia terpesona dengan kecantikan paras rupa Wahidah. Justru itu dia meminta Wahidah datang ke Mumbai dan melakukan screen test untuk filem terbarunya CID. Setelah itu Guru Dat langsung mengambilnya berlakon filem itu. Menurut media, sewaktu menjalani syuting filem CID tersebut sudah mulai kelihatan bibit-bibit cinta antara mereka. Guru Dat dikatakan telah jatuh cinta dengan Wahidah. Sehingga kan dalam filem biasa yang digarap Guru, seharusnya hero filem itu ialah Dilip Kumar. Namun dia batal mengambil Dilip, sebaliknya dia sendiri yang menjadi hero filem itu dan berpasangan dengan Wahidah sebagai pelakon utama. Tidak hanya itu, bahkan Guru Dat turut menambahkan adegan-adegan tertentu untuk Wahidah Rehman yang asalnya tidak ada dalam skrip filem. Menurut media, hubungan antara Wahidah dan Guru Dat menghadapi masalah. Wahidah dikatakan coba mengelak untuk bertemu Guru Dat. Pada ketika itu, bilik makeup Wahidah dan Guru Dat bersebelahan. Wahidah selalu mengunci bilik makeupnya itu menyebabkan Guru Dat marah. Wahidah juga tidak memberikan alasan kenapa dia bersikap begitu. Lanjutan daripada itu, Guru Dat juga tidak mengizinkan Wahidah memasuki bilik makeupnya. Seorang teman dekat Guru Dat, Abrar Alvi, menyebutkan tentang hal itu dalam bukunya yang berjudul 10 Years with Guru Dat. Ada info yang mengatakan Wahidah merasa tidak senang dengan sikap Guru Dat yang seperti ingin mengawal karyanya. Menurut sumber lainnya, Guru Dat dikatakan ingin selalu berdekatan dengan Wahidah Rehman. Memang ketika itu hubungan Wahidah dan Guru Dat dikatakan terlalu rapat. Hingga kan walaupun Wahidah berlakon dalam filem buatan orang lain, dia tetap menggunakan bilik makeup Guru Dat filem yang memang disediakan Guru Dat untuknya. Hubungan cinta antara Guru Dat dan Wahidah sebenarnya menghadapi beberapa masalah. Yang pertama, Guru Dat merupakan suami kepada penyanyi Gita Roy yang kemudian menukar namanya menjadi Gita Dat. Mereka memiliki seorang anak perempuan. Guru Dat mendirikan rumah tangga bersama Gita pada tahun 1953. Yang kedua, keluarga Wahidah tidak merestui hubungannya dengan Guru Dat sebab Guru Dat beragama Hindu sedangkan Wahidah beragama Islam. Bila media mulai menyiarkan gosip-gosip tentang Wahidah dan Guru Dat yang kononnya akan segera berumah tangga, menyebabkan istrinya Gita kecewa dan dia mulai hidup terpisah dengan suaminya. Guru Dat berdepan situasi yang getir ketika itu sebab dia harus memilih antara istri dan kekasihnya. Akhirnya Guru Dat memilih istrinya Gita Dat dan Gita Dat kembali ke rumah mereka. Namun dia selalu menekan Guru Dat untuk menjauhi Wahidah. Guru Dat mengikuti keinginan istrinya dan mulai menjauhi Wahidah. Guru Dat menderita bila harus berjauhan dengan Wahidah. Dia diberitakan tidak dapat tidur di waktu malam, menyebabkan dia mulai memakan pil tidur. Ternyata pil tidur itu juga beserta alkohol yang telah merenggut nyawanya. Guru Dat ditemui meninggal dunia di rumahnya pada tanggal 10 Oktober 1964 dan turut ditemukan botol pil tidur yang masih berisi separuh lagi serta beberapa botol arak yang bergelimpangan. Kematian Guru Dat masih menjadi misteri hingga ke hari ini. Pada bulan April 1974, Wahidah Rehman yang sudah berusia 36 tahun menerima lamaran Shashi Reki yang juga dikenali dengan nama glamornya Kamaljit. Sebenarnya Wahidah pernah berpasangan dengan Kamaljit ini dalam filem yang rilis pada tahun 1964 yang berjudul Shagun. Kamaljit atau Shashi Reki sebenarnya seorang duda dengan sepasang anak yang bernama Sohail Reki dan Kashvi Reki. Wahidah menyayangi kedua anak tirinya itu seperti anak kandungnya sendiri. Kedua anak tirinya itu bertugas sebagai penulis. Guys, terdapat beberapa fakta menarik tentang aktris yang bernama Wahidah Rehman ini. Wahidah dianggap aktris yang versatile dan boleh melakonkan apa saja watak di layar perak. Dia melakonkan watak kekasih dan juga ibu kepada aktor Amitabh Bachchan. Dia menjadi istri Amitabh dalam filem Kabhi Kabhi 1976, menjadi kekasih Amitabh juga dalam filem Adalat di tahun 1976 dan menjadi ibu Amitabh Bachchan dalam filem Trishul yang rilis pada tahun 1978. Bahkan Wahidah menjadi pilihan pertama pembuat filem Karan Johar untuk memegang watak ibu kepada Amitabh Bachchan dalam filem Kabhi Khushi Kabhi Gham yang rilis pada tahun 2001. Dia bahkan sempat menjalani syuting filem itu. Namun atas sebab tertentu dia mundur daripada filem itu dan tempatnya digantikan oleh aktris Achala Shatif.
Wahidah yang berkecimpung dalam dunia akting untuk satu jangka waktu yang lama telah berlakon dalam pelbagai genre filem dan melakonkan pelbagai watak, dari gadis muda hinggalah melakonkan watak ibu dan akhirnya melakonkan watak nenek. Wahidah sebenarnya menyukai dunia fotografi. Sewaktu mudanya dia jarang dapat menikmati dunia fotografi ini dan kini dia dilihat menikmati hobinya itu dan banyak melakukan pemotretan. Fakta lainnya, ketika dia kecil dan belajar tarian klasik Bharatanatyam, sebenarnya guru tariannya keberatan untuk mengajarkannya tarian itu. Namun akhirnya guru tariannya itu setuju untuk mengajarkannya dan dia menjadi penari terbaik di kelasnya. Walaupun talent atau bakat Wahidah digilap oleh Guru Dutt hingga menjadi terkenal, bahkan seperti yang kami katakan tadi, dia menjadi rapat dengan Guru Dutt dan membintangi filem bersama. Namun ternyata Wahidah Rehman paling banyak berpasangan dengan Devanan dalam filem. Wahidah dan Dev menjadi pasangan populer untuk filem-filem Bollywood pada dekad 60-an. Mereka berlakon bersama dalam 7 filem yang dimulai dengan filem Soul Vasal yang rilis pada tahun 1958, Kala Bazar 1960, Guide 1965, Prem Pujari 1970, dan lain-lain lagi. Fakta lainnya tentang Wahidah ialah dia terlalu menjaga kesopanan dalam berpakaian. Menurut Wahidah, ketika dia mulai memasuki industri filem Bollywood, dia terus terang mengatakan kepada sutradara pertamanya Guru Dutt bahwa dia tidak akan mengenakan sesuatu kostum yang disediakan untuknya kalau dia tidak menyukai kostum itu. Justru itu dalam setiap kontrak filem yang ditandatangannya, dia memasukkan satu klaus tentang pakaian yang harus dikenakan dalam sebuah filem. Wahidah juga mengatakan dia tidak pernah memakai bikini dalam filem atau di luar filem kerana dia merasa tidak memiliki bentuk tubuh yang menarik. Bahkan kata Wahidah lagi, dia tidak pernah memakai baju tanpa lengan atau sleeveless dalam filem ataupun dalam kehidupannya sehari-hari. Fakta lainnya, Wahidah tidak mau menukar namanya sewaktu masuk industri filem. Dia mau menggunakan namanya merupakan pemberian berharga kedua orang tuanya, kata Wahidah dalam satu wawancara. Wahidah juga tidak suka untuk melihat kembali filem-filem lakonan yang telah selesai dibuat dan ditayangkan. Baginya, dia akan menemui banyak kesalahan dalam aktingnya dan dia mampu melakukannya lebih baik daripada itu. Sebab itu dia mengelak menonton filmnya yang telah siap. Bila ditanya tentang cara dia menjaga kecantikan wajahnya, Wahidah hanya mengatakan dia bersyukur dengan apa yang ada pada dirinya dan dia merasa bahagia dengan dirinya. Kebahagiaan itu yang sebenarnya diperlukan oleh setiap insan, kata Wahidah lagi. Wahidah Rehman pernah berhenti berlakon selama 12 tahun dan akhirnya dia kembali berlakon. Bahkan hingga tahun 2021 ini dia masih berlakon walaupun sudah tidak terlalu aktif. Setelah berumah tangga dengan Kamaljit pada tahun 1974 lalu, Wahidah tinggal di rumah ladang atau farmhouse milik suaminya di Bangalore. Namun setelah kematian suaminya pada tanggal 21 November tahun 2000, Wahidah diberitakan pindah kembali ke banglonya yang menghadap laut di Bandra, Mumbai dan tinggal di situ hingga sekarang. Wahidah yang kini berusia 83 tahun juga menyertai grup mantan aktris Bollywood yang turut disertai oleh Asha Parekh, Helen, Sadhana, Nanda, dan lain-lain. Anggota grup ini sudah semakin berkurangan dengan meninggalnya Sadhana dan Nanda. Saira Banu juga termasuk dalam grup ini walaupun dia agak kurang aktif. Oke guys, semoga dengan penjelasan kami tadi sudah menjawab pertanyaan Anda yang ingin tahu tentang aktris Wahidah Rehman ini. Terima kasih kerana bertanya. Oke viewers tersayang, itu saja untuk kali ini. InsyaAllah ketemu lagi dalam video selanjutnya. Mohon subscribe bagi yang belum dan jangan lupa share video kami dengan teman-teman Anda ya. Pendapat atau komen Anda silakan tulis di ruangan komen di bawah. Guys, kami mengeluh-elukan pertanyaan dari Anda. Anda boleh bertanya apa saja tentang Bollywood yang sekarang atau Bollywood yang dulu-dulu. Kami akan coba jawab pertanyaan Anda itu. Selain ruangan komen di bawah, Anda boleh juga mengirimkan pertanyaan Anda ke Messenger Facebook kami atau DM di Instagram kami. Terima kasih kerana menonton channel ini. Terima kasih Malaysia, terima kasih Indonesia, terima kasih di mana jua Anda berada. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye for now.